Anggota Pertahanan Awam Malaysia, APM, dan beberapa sukarelawan mengambil inisiatif menyediakan lebih 600 bungkus makanan setiap hari buat petugas barisan hadapan yang bertugas memerangi COVID-19. Penyediaan makanan itu meliputi sarapan pagi, makan tengah hari dan makan malam kepada semua agensi iaitu petugas hospital dan klinik kesihatan, polis dan tentera. Menurut Pegawai Pertahanan Awam Daerah Langkawi, Kapten Ahmad Shah Fikri Darus, seramai 30 anggota termasuk sukarelawan terlibat dalam menyediakan makanan berkenaan. Inisiatif bermula sejak 1 April lalu. Ia mendapat sokongan Pusat Khidmat Ahli Parlimen dengan membekalkan bahan mentah untuk dimasak.